Pemberian suntikan dos pertama vaksin COVID-19 kepada petugas barisan hadapan, warga emas dan kumpulan berisiko tinggi di Parlimen Batang Sadong berjalan lancar. Kenyataan ahli parlimennya, Datuk Seri Nancy Shukri menyebut sambutan penerima juga menggalakkan dengan 90% kehadiran direkodkan di PPV Dewan Mesra Simunjan semalam. Bagi yang gagal hadir, mereka boleh ke PPV ditetapkan pada bila-bila masa sehingga 19 Jun ini. Tambahnya, bagi PPV RTC Munggu Lalang di Gedung Sasaran, seramai 250 penerima sehari juga berjaya dicapai.